maaf saya tadi ada panggilan masuk okey um, saya tak dapat nak cakap apalah sebenarnya saya cuma bagi pandangan saya sebagai seorang tua bukan daripada dari segi politik dari segi apa uh, itu saja so saya uh, kalau saya cakap, Abang Syafiq salah, ini saya, saya nak tanya satu lagi soalan <coughs> saya nak tanya Abang Syafiq ini satu lagi soalan masa dia pergi okay. ke lakawian tu ada yang nama Wawa yang tanya pasal ebelia tu ingat tak Hmm, ah saya ada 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 dengar cerita Aku tapi dengar. saya tak yang pasti sebab saya pasal tak pasal Ibelia tu, Ibelia tu. Yang tanya pasal Ibelia tu. Ingat tak? Ah, saya ada dengar tapi yang macam tu saya tak berapa sukalah yang bab-bab orang cakap. Macam ni pun cik keluarkan isu ni tadi. Terus tak saya, saya tak tanya tahu, Saya sebab. tanya Dah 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 Sabar Saya kata Dengar tak yang uh, Masalah kawi Yang budak perempuan Tanya pasal Ibelia nama Wawa tu Kan uh, Datuk Sianwa Ibrahim pun Bergurau macam tu juga Datuk Sianwa Ibrahim kata Apa tau uh, Datuk Sianwa Ibrahim kata uh, Ini bulan lima Eh Bulan depan Bulan enam eh uh, Okay Okay Uh, bulan 6 dapat masuk duit tu uh, lepas tu semua tepuk tangan kalau wawa nak uh, nak saya sendiri uh, kalau wawa bagi nombor telefon saya sendiri oh. akan beritahu wawa bila masuk dia bergurau je bang kenapa masa tu orang tak mainkan itu sebagai satu isu tiba-tiba hari ni huh? Hari ni dimainkan isu kononnya yang budak nama Adriana tu ah uh, ah uh, uh, dimainkan isu. Sebab dah tak isu dah nak nak kutuk PMS ni kan. Dalam ribu-ribuan orang, depan ribuan orang, dia cakap macam tu bukannya dia PM tepi bang. Bukan dia ada niat. Dia tu pangkat tok dah dengan budak tu. Tak munah Am... siapa kalau nak kita fikir. Kalau dia bersalam Am... dengan budak tu pun... Bagi saya, itu bukan satu kalau bersalam dengan budak perempuan tu pun tak menjadi kesalahan sebab pangkat tu, pangkat dato dah. Nah, ha. yang ni tu. Tengok yang ni. Apa yang disebut tu adalah publicly. Bukan macam mutasnik yang <laughs> mana wasik orang diam-diam apa semua ni. Itu yeah, public publicly. Yeah, ah. saya... semua bukan macam tasnik Saya tahu. Saya, saya faham sebab saya orang tua. Saya ada anak. Saya faham. Tapi bagi orang yang tak faham. So bagi saya, pendapat saya elakkan daripada tu. So bila kita elakkan daripada uh, apa uh, orang mencari masalah, orang cari isu, contoh, contoh bila kita berjanji, cuba kita tepati, cuba jangan kita diam. Hmm. So apa benda yang dia tak tepati berjanji tu? Apa benda yang dia tak tepati? Sebelum tu, sebelum tu saya setuju dengan abang tak apalah lepas ni saya mungkin lah buat satu kempen mungkin proklamasi uh, robot sebagai Perdana Menteri. Ha, saya akan buat lah lepas ni. Kita, kita start dengan proklamasi kita nak lantik robot sebagai Perdana Menteri yang tak boleh bergurau, tak boleh marah, tak boleh buat decision apa-apa hmm. hanya based on programming saja. Ha, jadi Perdana Menteri kita ni tak boleh bergurau apa semua ya. Saya akan insya Allah saya akan buat sebab saya menerima pandangan Abang Syafiq. Okey, Kita kembali ke janji yang tak dicetak di tempat pula. Macam mana bang? Okey, berkenaan kita kalau kita so saya cakap kita cuba elak kalau selagi yang kita boleh elak. Tapi bila kita berjanji, cuba buat. Ah, uh, so ada contoh banyak janji yang, yang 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 contoh, contoh yang saya dengar sekarang bab minyak lah. Uh, lepas tu berkenaan OPR, dulu masa zaman dia cakap zalim. Tapi tiba-tiba masa zaman dia ni pula, dia ada balik OPR satu satu Betul, bang okey satu satu pagi saya apa cakap dulu satu satu lah, kita kita nak bercakaplah ada... bang. Bang, bang. Ada... bang satu satu bang cerita ni abang sebut ha. dulu minyak okey kita tadi kita, ha. okay, kita, kita terangkan minyak lepas tu abang sebut ha. pula apa tadi yang kedua okey uh, berkenaan OPR ha OPR okey yang kedua ada tengok tu. dia punya yang abang sabar bang sabar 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 mai macam sini bang sabar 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 okey yang pertama abang sebutkan minyak kita akan ceritakan bab minyak Selesai buat minyak, okay. kita pergi ke OPR. Selesai OPR, kita pergi ke apa benda ketiga. Selesai ketiga, kita pergi ke empat. Boleh? Dia ya, tak boleh. Abang okay. Abang ceritakan 10 poin, 10 poin. Kita pun tak sempat nak bahas poin pertama kan? Poin kedua, poin ketiga. Tak, Boleh? Sebenarnya saya poin tak, pertama dulu, eh? ada banyak masa ni. Saya tengah bekerja ni. Minta maaf cakap. Sebab tu tak saya... Tak apa. kita, kita few points saja. Poin, poin satu, poin kedua, poin ketiga saja. Boleh? Ha. Yang yang berkenaan dengan minyak tu. Jadi bila yang disebutkan, yang abang ingat lah, yang dah lama semua ni kan, saya tahu benda tu lama. Cuma abang ingat bila yang disebutkan, tentang apa harga minyak atau yang Datuk Siana sebutkan pagi saya dapat daripada dia punya uh, Rakaman Jadi sebab saya tengah ikut semua-semua ni. Jadi eh bila apa yang dia luarkan okey mula dia cakap minyak dia nak turun. Lepas tu dia ada cakap macam mana saya nak jadi nak nak turun ke minyak saya tak jadi Perdana Menteri. So itu pun saya dapat. Jadi yes ini perspek, apa orang kata eh uh, orang yang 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 duduk atas pagar ni akan perhatikan benda-benda ni semua tau. Okey, ini kita bincang eh saya bukan nak nak blame terus tau. Baik baik bukan baik. Okey, kata... so poin pertama bang isu minyak yang mana Datuk Seri Anwar pernah sebut. Uh, dulu ni saya, saya, ingat saya 2011 dia, kata apa hari ni jadi kajian isu so minyak turun. Lepas tu ada beberapa tahun sebelum ni dia ada sebut tentang uh, macam abang sebutkan tadi kan tak jadi kajian apa semua. Dan yang, ni, nak jawab ke? So sekarang kalau dah dia jadi kajian, so cuba cuba bukan okay, saya cakap okay, ni okay. memang saya tahu susah benda okay, tu yeah. nak, boleh, nak boleh, boleh. buat ya abang dah, dah faham soalan dah faham soalan chill okay. orang jawab pula okay uh, mungkin Abang Saiful ke Abang Saiful tak cakap lagi Abang Adam Yusof ke uh. boleh tak saya, saya jawab yang first kali yang dulu dakwaan yang lama sekali tu yang tahun 2011 tu lepas tu jawab dulu jawab dulu Okay abang eh berkenaan dengan harga minyak yang dijanjikan oleh, yang disebut oleh Anwar dulu ni tahun 2011 dulu ni Yay. saya ada fakta depan saya yang ucapan itu pada pilihan raya dan dibuat di Changkat Jering pada 8 Julai 2008 bukan 2011 dulu ni 2008 dulu dia kata hari ni uh, hari ni perintah Malaysia esok turun harga minyak okey abang itu tahun 2008 dan ketika itu macam abang cakap usahlah cuba buat janji yang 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 dibuat tu kan dan <laughs> dia kita kena hidup di dunia yang nyata lah bang kita kena hidup di dunia yang yang realiti di mana ketika itu harga minyak dunia dengan sekarang ni tak sama. Itu yang pertama. Kalau kita tengok masa tu crude oil pun 70, eh, brand masa tu 79, sekarang ni 136. Memang jauh berbeza. Dan kalau kita cakap bab minyak ni dia ada subsidi apa semua kan melibatkan perbelanjaan negara. Dia kena tengok juga hutang negara ketika itu dan keadaan ekonomi negara ketika itu 2008 beza dengan 2023. Sangat-sangat berbeza. Kalau kita tengok daripada tahun pun memang dah berbeza dah. Dan ketika itu, 8 Julai 2008, mengikut data yang saya ada ini, hutang negara ketika itu hanya bernilai 306 bilion. 306 bilion saja. Dan pada tahun ini, saya ambil yang 17 hari bulan 3, yang data saya buat lah. 17 hari bulan 3, 2023, hutang negara dah mencecah 1.5 trilion. Dah sangat-sangat jauh bezanya. Dan ketika itu, kita nak tengok hutang negara ni dan kemampuan negara kita untuk berhutang lagi kita kena tengok pada uh, debt to, to debt to gdp ratio maksudnya kemampuan kita berhutang ni adakah dah lebih pada had kita ketika itu kita hanya 31.8% daripada kadar kdnk kita ya dah, kadar hutang kita 31.8% daripada kdnk kita daripada gdp debt to gdp ratio dan uh, tahun ini kita dah cecah 60.4% debt to gdp ratio kita kalau negara-negara lain, negara yang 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 teruk tu dah sampai 80, 90%. Ha tapi kalau negara yang besar, negara yang ekonomi kuat macam Singapura, sampai 60% tak ada masalah sebab dia aset banyak, negara yang negara yang apa financially strong, aset banyak lepas tu duit dia duit dia okey. Tapi kita berbeza dengan dia orang. Ha itu yang pertamalah. Lepas tu yang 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 kedua ni kita tengok jugalah kadar defisit negara tu. Kalau kita tengok kadar defisit negara, kita pun sekarang 3 hingga 4 average lah. Ha, uh, berbanding dengan Thailand pun, hanya 2, -2 average. Uh, Lain-lain, sangat-sangat berbeza lah. Cuma kalau ketika itu memang diberi kuasa kepada Datuk Seri Anwar, saya yakin dia buat. Sebab keadaan ekonomi ketika itu membenarkan. Sebab tu saya cakap berpijak pada bumi yang nyata, sekarang ni memang dia nak buat. Siapa-siapa pun akan buat kalau ketika keadaan ekonomi mem membenarkan. Tetapi masalahnya macam saya beritahu tadi lah. Ha, kita bukannya boleh main buat je. Tapi rakyat yang merana nanti akhirnya. Kalau dia nak populist decision, dia akan buat je. Tetapi yang tanggung ni siapa? Negara yang tanggung. Keputusan-keputusan apa yang dibuat oleh Perdana Menteri ni. Ha, simple saja. Dan yang terbaru, yang, yang ni yang video fake tu yang berkenaan dengan minyak minyak, masak tu kan. Ah, ha, yang tu bolehlah kot orang yang terangkan pula. Alright. Okay baik, silakan orang ha. ni. Ah kau. Ha, bawa buat ada tu. Ha. Bawa lagi pakar Ha ah, host. Bila saya dengar statement-statement yang bertanya tu. Ini satu contoh yang klasik eh. Bagaimana fitnah boleh membentuk pemikiran sampai orang keliru macam tu sekali. Pertama sekali, yang kes kata Datuk Seri Anwar minta nombor telefon budak tu. Kalau kita baca betul-betul statement dia, kalau kita baca betul-betul statement dia Dia cuma kata Kalau saya muda Saya dah lama minta nombor budak ni Dia tak minta pun nombor budak tu Ya Kena faham konteks dan faham the actual words being uttered Nombor dua Dia sebut tadi tentang janji minyak Saya tak pasti minyak masak ke, minyak petrol ke Tapi basically yang kita faham Yang duduk dianjingkan oleh wala'un-wala'un uh, ialah tentang isu minyak, minyak petrol. Kalau kita perasan statement dia, ada dua statement yang diedit menjadi satu. Satu statement yang pada waktu pilihan raya umum 2013. Satu statement sewaktu Kongres Keadilan khas tahun lepas. Dan diedit menjadi satu video fitnah kononnya dia akan tuangkan harga minyak bila dia jadi, jadi Perdana Menteri sekarang. Statement 2013 itu sewaktu kedudukan ekonomi kita berbeza. Dan selepas pilihan raya umum yang ke-13, dia tidak pula dilantik menjadi Perdana Menteri. That was what was meant. Sewaktu Kongres khas keadilan. Dan yang ketiga tadi apa tadi? Ah ya, ya ni. Yang ketiga tadi sebut. Ah sampel yang ketiga tadi. Dia sebut. Uh, mana soalan ni ba OPR kot, yang kedua. Ah OPR. ah OPR. OPR dia faham ke tidak? OPR tu menatang apa? In the first place. Kena tanya diri dulu OPR tu faham ke tidak? Menatang apa dan dianya di bawah kawalan siapa? Kalau tak faham jangan tanya soalan. Nanti kena smash malu kat orang. Nanti daripada orang tak tahu yang kita tak tahu, jadi orang tahu yang kita ni tak tahu. Wallahu alam. Ya, yeah. <laughs> simple. Satu lagi saya nak tanya abang Syafiq ni masa dia kata macam tu, setong minyak harga berapa? Lain ni harga pasaran minyak setong berapa? Sama ke tak sama? Ha, jadi kalau tak sama, dia adalah benda yang berbeza. Ha, dulu dan sekarang pun nasi lemak RM1, sekarang nasi lemak dah RM3 bang. Ha, ada lagi tak abang boleh dapat? Dulu hang janji dengan aku tahun 2008 nasi lemak RM1 je hang nak jual kat aku. Abang datang lepas tu 13 tahun kemudian abang nak nasi lemak tu RM1 juga ataupun 50 sen. Macam abang dapat tahun 2008. Make sense tak? Dulu abang pergi pinang bini abang, abang menikah dengan bini abang RM3,000 sahaja. Ha. Lah ni, Hantara kahwin kalau tak dok 15 belakang jangan angan nak pi minta anak dara orang yang belajar tinggi-tinggi tu. -tinggi ya ni, saya baru teringat uh, analogi yang lagi simple yang mungkin saya boleh jelaskan. Contohlah sebelum Covid, saya ni sebagai seorang bapak kan. Contohnya anak kita masuk universiti, kemudian kita janji dengan dia, uh, nak tak apa habah beli kereta bagi untuk masa ni kan. Tiba-tiba Covid melanda apa semua. Kita tahu lah Covid melanda ni keadaan ekonomi apa semua tak stabil. Lepas tu saya dibuang kerja apa semua ni kan. And then tiba-tiba lepas covid semua ni anak mukit balik abah abah kata itu nak beli kereta tapi kita ni dah terkesan aku, kena kena covid tak terkesan kena ekonomi semua ni kita dah dibuang aja kita dah tak ada pendapatan jadi benda-benda ya. macam tu lah yang saya kata efek lagi satu tu. bang ni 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 uh, simple analogy juga hampir tengok tanah tu orang nak jual tanah hampir tengok lepas tu orang tu nak jual seratus ribu hampir tak ada duit lagi tapi hampir memang berkenal lah dekat tanah tu 5 years later, adakah anda akan dapat lagi tanah tu dengan harga RM100,000? Tak mungkin. Setiap tahun tanah itu akan harga dia jadi naik. Sama juga dengan keadaan minyak itu bang. Tak sama dah. Kita tak payah nak ungkit 10 tahun lepas, 12 tahun lepas yang abang masih lagi mungkin ah ha? muda dan handsome. Muka abang ni muda dan handsome macam 12 tahun lepas dah saya nak tanya. Saya nak tanya Abang, Cik jawab. Saya sikit. Saya masih botak daripada dulu lagi. Haa kan. <tuk> abang Wan marah <Yeah>. tu. Haa. <tuk> Ni Abang K, silakan Abang K. Eh tak ada line pula Abang K. Line tak elok. Haa jadi itulah perbezaan dia di sini dan uh, audio tu yang masa kongres perpaduan uh, apa, uh, kongres apa hari tu? Uh, perpaduan pepaduan eh bukan kongres pepaduan kongres, kongres kongres khas ah ha, kongres khas convention khas keadilan ah ha, keadilan itu pun diedit oleh mereka ni ah ha, jadi saya tahulah saya tengok abang ni banyak dengar mak badak bercakap Uh, sapikah bercakap Abang banyak dengar Garisan uh, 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 merah bercakap Jadi abang duk dengar doktrin-doktrin Yang mengarut-mengarut daripada depo tu Jadi abang duduk terpengaruh uh. Tak, uh, yeah. Kalau saya terpengaruh Kalau saya terpengaruh Saya tak masuk dalam room ni Sebab tu saya bersuara Saya bercakap yeah. Sebab ha. saya dah cakap Saya dah tak pagar. Saya Jentera jihad lagi. pun masuk dalam room ni. Usah kata bang. Ah ha, macam tulah ibaratnya. perbandingan Yang, lah. so, yang lebih ini. yang lebih yang lebih ekstrim daripada abang pun masuk dalam ni juga dapat bertanya macam ni. Berkenaan dengan OPR tu, uh, simple explanation, 2022 itu yang Datuk Seri Anwar berbunyi mengenai OPR lepas semua tu adalah kerana ketika itu inflation rate pada kadar 2% saja. Jadi uh, kenapa yang nak dinaikkan sampai 4 kali uh, OPR rate tu? dan ketika ini yang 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 kerajaan ini ambil dan bank negara mengambil keputusan untuk naikkan sekali kadar APR itu adalah kerana kita punya uh, inflation rate dah cecah nak dekat 3% lebih dekat 4%, 3.9% dah sampai. Jadi dengan ya, keputusan itu saja kita dah berjaya ya, menurunkan apa inflation kita kepada kadar 2 2% lebih 2.8 kalau saya saya yang terbaru. Okey, teruskan saya yang saya ini. Kita tengok zaman Najib dulu, seingat saya lah, saya ingat-ingat lupa betulkan kalau saya salah. Eh, seminggu sekali dia sekejap turun, sekejap naik. Sekejap turun, sekejap naik. Kalau kata esok Rabu, biasanya hari Rabu dia naik lah. Bersusah-susah hari Selasa tu nak isi minyak. ha lepas tu dia turun sikit. Lepas tu dia naik balik. Ingat tak? Ha, tu aku atuk, duk lalu. Kita du duk pergi sekolah balik. Sekol eh, masa tu tak ingat dah masa tu buat apa eh. Uh, tapi duk tengok kenapa ramai sangat beratur tu kan. Lepas tu dia kata... Uh, itulah esok minyak naik 5 5 uh, uh, sen minyak naik 10 sen 12 sen uh, minyak naik 8 sen uh, macam itulah. la ilallah sampai raya Malaysia ni tak tenang hidup eh sebelum pukul 12 malam bersusun susun-susun nak isi minyak semata-mata kerajaan masa tu sekejap naik sekejap turun sekejap naik sekejap turun ha uh. tapi hari ni tak berlaku bang kenapa abang tak bising macam tu ha uh. Uh, cik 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 kena faham tau saya bukan uh, menyokong mana-mana lagi tau sebab yeah. saya masih lagi yeah. uh, atas line lagi so sebab tu saya dengar semua daripada semua pihak saya cuba okay. saya cuba kalau masuk abang saya atas cuba line tanya, baik kalau abang atas atas pagar atas line atas batas atas tembok saya nak tanya saya nak tanya apa kebaikan kerajaan perpaduan telah buat hari ni hmm, saya tak nampak apa-apa lagi Ah, ha, sebab orang mungkin dia atas baru pagar, lagi dia, dia tak bias bang cik, orang cik, cik, tak cik pagar kena... dia tak bias dia tak macam abang ni kalau orang yang <coughs> pagar cik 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 kena faham keadaan tu tau sebab saya ni memerhati je tengok oh tak ada Ayy. apa lagi okay. memerhati eh oh, abang ni mengundi berapa kali pun abang tak ingat abang mengundi berapa kali saya tanya abang abang dah mengundi berapa kali abang pun tak ingat Ha. macam mana macam mana nak cakap dengan cik sebab uh, saya tak masuk mana-mana pihak lagi cuma saya tanya apa yang saya tanya ni yang saya cakap ni adalah sebagai seorang uh, yang tak tahu apa, apa. So bila kita dengar macam ni abang, saya tanya puluh ha, 53 so. bang abang, abang tak abang, boleh nak kata tak tahu apa-apa orang yang berumur abang, 53 tahun tak munasabah kalau abang tak ada pengalaman dalam hidup. Abang ha, abang, abang ada, ada, ada anak sekolah tak? Ya, anak saya duduk-duduk dekat U. Tak tak sekolah sekolah rendah ni ada tak? Sekolah rendah tak ada. Semua anak saya duduk-duduk. Saya anak duduk-duduk dekat U. Yang yang dekat U dapat tak e-biller Yang dekat e U tu dapat tak e-biller ni, bau-bau ni. Hmm, anak saya cakap belum lagi. Oh, boleh semua dah dapat dah. Boleh semua dah dah. 2 minggu ke tiga minggu, anak sudah, abang seorang tanya. je tak dapat sebab dia, dia, dia semua, tak tak bohong semua, semua mahasiswa dapat <laughs> yang pertama ya, yang itu abang tak mungkin abang tak tahu dan dan apa dapat okey yang kedua abang abang hari tu masa raya itu tol percuma tu yang tu abang dikecualikan ke macam mana saya tak balik kampung pun taklah tapi tapi kalau abang balik kampung dapat tak ha, tak pasti saya tak dengar sebab bila saya tak balik kampung saya tak tahu jadi saya tak boleh ni cakap eh abang so, ni abang ni sepatutika dia tak mengundi dia tak balik kampung. Dia tak tahu. Dia tak ambil tahu. Ah dia tak makan. Dia tak minum. Apa lagi? Lepas tu ni. Lepas tu ya ni. Abang ni, abang tu tak tu dah jadi fitnah tu. Dia mengundi betul. Saya dah sebut bang. Saya dah bagi tahu apa yang kajian. Abang cerita sebab tadi abang cakap tak ada langsung. Tak ada langsung tu maksudnya zero. Jap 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 saman jap jap. Aku nak test dia. Abang mengundi dekat mana? Saya dalam kawasan KL saya daripada parti abang, lain abang dengar dulu saya daripada parti lain dengar dulu abang dengar dulu mana, abang tak, dengar mana? Dulu. saya dari daripada parti lain apabila tak kisah keluar, tak kisah lagu salam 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 saya salam, saya dah ikut saya dah ikut abang mengundi parti uh, abang mengundi parlimen mana saya saya malas nak cakap bab tu tau sebab Aa, dia tak boleh tahu aku, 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 sebab Tangga batu tangga batu Senang macam ni abang. Abang saya dah nafikan tadi apa yang abang sebutkan bahawa kerajaan ni tak buat apa langsung. Sedangkan saya dah yeah, right. begitu yeah. satu belia, satu ibu yeah. belia tu. Yang kedua uh, berkenaan dengan tol. Dan kalau abang tak yang tak pergi, abang yang tak balik kampung, benda tu dah diberi oleh kerajaan dan abang yang tak tak menggunakan benda tu. Jadi abang nak salahkan kerajaan hari ni tak buat apa. Hmm. Macam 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 pelik yeah, pula cik, kan. Cik tanya pendapat saya, saya ikhlas cakap dan saya, abang saya tengok eh. Kan, saya, ni, saya cakap benda, saya, saya tak, tahu, tahu tak tahu tekan. Berita satu, satu benda lagi. Berkenaan dengan Puspakom. Kerajaan hapuskan monopoli Puspakom. Benda tu akan akan dapat efek dia, apa, benefit dia kepada seluruh rakyat Malaysia juga. Banyak lagi ni Zeti saya boleh sebutkan dekat 30 yang apa yang kerajaan hari ni buat. Bukannya yang sambung tau. Yang yang dibuat oleh kerajaan hari ni. Tapi tak guna saya terangkan sebab abang tak tahu. Abang, abang tak, nak, tak nak tahu pun. Abang tak nak aware pun. Macam tadilah. Kes tol tadi tu. Ah dia tu dah serah. kuat, Tapi apa yang saya cakap ni banyak orang-orang al alami abang benda yang sama. Di abang eh. Tinggal di mana? abang tinggal di mana? Abang Syafiq ini tinggal di mana? kena tanya dan abang Syafiq ini eh. tu. Dia nak kerajaan buat apa sebenarnya? Ha tak, lebih tak, baik tak, kita tak, tanya tak, apa dan, apa dan cadangan abang ini untuk membantu kerajaan. Ha lebih oh, baik okay. kita lebih baik kita bagi yang cadangan. Yang pertama. Ha yang pertama ha. tolong terangkan balik dan, umumkan balik. Okey kita ada buat janji macam ni pada tahun sekian-sekian lepas tu kita tak boleh buat sekarang sebab apa? So jadi orang yang tak tahu ni tak terima yang tak ada tak dapat maklumat jadi dia uh, secara automatik dia tahu oh kerajaan dah bagi tahu Anwar oh ya dia itu dia naik, itu dia, itu, dia, itu dia. bang tolong tolong adakan benda-benda ni bang, bang. yang tu yang yang pertama tu pandangan itu. macam ni abang syafii ya seperti mana yang abang syafii minta tu pada saya itu adalah rahsia umum dan orang tahu kenapa government hari ini tidak ada kemampuan sebagai contoh yang abang sebut tadi untuk menurunkan harga petrol itu itu beyond our control sebab sebab macam petrol ini dia kita kena kita kena ingat dia dipengaruhi oleh uh, apa nama negara-negara OPEC lepas tu uh, banyak perkara-perkara yang menjadi faktor mengapa harga petrol itu tak boleh diturunkan kalau kita bercakap soal janji yang 20 tahun lepas dia jangan tidak sama dengan dengan current situation ini ini perkara pada saya ini ini perkara umum yang semua masyarakat tahu cumanya mungkin pada hari ini uh, side parti lawan melihat ini adalah peluru yang yang paling berkesan untuk menyerang the government of the day kan, ini adalah peluru yang paling berkesan maka kita gunakan perkara itu kita ukit balik janji-janji yang lama supaya rakyat melihat bahawa kerajaan hari ini tidak boleh men menunai janji dan sebagainya pada saya, politik, politik kaedah itu adalah politik yang tidak matang sebab banyak juga kerajaan-kerajaan kerajaan negeri yang pernah berjanji suatu ketika dahulu saya tak nak sebut mana-mana parti yang pernah berjanji dan tidak boleh laksana pada masa ini. Jadi ini perkara yang yang pada hemat saya lah Ianya tidak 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 wajar untuk kita perbincangkan. Ha, tetapi sebaiknya baik kita melihat aa, kalau melihat kepada aa, fasa endemik ini Kemudian dengan faktor peperangan Ukraine Rusia dan sebagainya, mungkin kita kena cadangkan beberapa perkara kepada kerajaan di samping inisiatif yang telah diambil oleh kerajaan, bagaimana kita nak boost ekonomi kita. Sebagai contoh, sebagai contoh kalau perkara ni baik, why not kita ketengahkan balik. Sebagai contoh ha? uh, kalau suatu ketika dahulu kita boleh melaksanakan GST, Government Service Tax ataupun dekat negara luar kita sebut uh, Value Added Tax. Jadi perkara-perkara ini yang kita perlu cadangkan kepada kerajaan supaya uh, ekonomi kita ini boleh uh, pendapatan negara ataupun GDP kita boleh meningkat. Kalau kita nak bercakap soal janji yang lama dan sebagainya, dia macam ni je. pada sayalah. saya lah. Saya pun tidaklah memihak ke mana-mana mana-mana parti kan. Kita kita bercakap atas faktor kita ni sebagai rakyat Malaysia yang mahu melihat negara kita ini boleh bergerak ke depan kan. Jadi kalau perkara itu baik, sebagai contoh GST yang saya sebut tadi, kemudian bagaimana kita nak meningkatkan kuasa beli rakyat dan sebagainya, itu perkara yang perlu kita cadangkan kepada kerajaan. Kalau kita nak bercakap soal soal janji lama dan sebagainya, itu itu satu satu kaedah politik yang yang tidak matanglah pada saya kan. Tak perlu diperdebatkanlah soal soal harga minyak ni. Siapa pun akan jadi kerajaan I don't think uh, benda tu kita boleh kita boleh kontrol siapa pun sebab kalau contohlah kalau abang Syafiq ini menyokong Perikatan Nasional satu ketika Perikatan Nasional juga pernah jadi kerajaan kan dan hari ini Perikatan Harapan menjadi kerajaan Barisan Nasional pernah jadi kerajaan perkara tu di luar di luar kemampuan sesebuah kerajaan untuk mengawal uh, harga <coughs> Harga minyak itu. Apatah lagi kalau kita melihat dalam konteks ekonomi sebenarnya harga barang ini dia bergantung kepada kalau kita tengok teori Adam Smith sekalipun kan. Sesuatu harga barang ini dia bergantung kepada uh, penawaran dan juga permintaan. Kalau, kalau kita bercakap soal 20 tahun dulu kan kita punya population pun tak besar. Hari ini market kita semakin besar sudah pasti penawaran... Uh, sudah pasti demand ataupun permintaan itu semakin meningkat. Manakala kalau kita tengok dari segi resources dia semakin berkurangan. Kalaulah permintaan itu melebihi daripada penawaran yang ada kemampuan untuk kita keluarkan, sudah pasti sesuatu harga barang itu akan akan meningkat dengan melambung dan sebagainya. Jadi ya kita kena be realistic, kita bercakap dengan current situation, kan? sudah sudahlah kita nak blame the government kan sebab Uh, ya yeah, kita boleh kritik tapi kalau kita selalu blame tanpa memberi pandangan yang benar kepada kerajaan maka pada saya uh, kita bukanlah part of uh, citizen yang patriotik lah untuk membangunkan negara kita. Uh, tapi tak sebab itu saya kata 5 tahun sekali kita diberi ruang, kita diberi mandat, 5 tahun sekali kita diberi mandat, diberi ruang dan sebagainya kalau lah kita melihat kerajaan itu tidak ada kemampuan itulah mandat yang kita perlu gunakan cumanya Helo, saya dengar. tidak saya tidak bersetuju dengan ya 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 boleh boleh Wan silakan Maksud, uh, tak, ah, yang kesukur. yang pelik tu hmm okey abang masih gasing hmm okey yang, yang pelik tu kenapa dia fikir janji-janji yang belakang sangat ah kalau macam tu parti keadilan ni bertanding pelayan raya dah berapa kali dah sejak parti tubuh kan kalau macam tu nak ungkit balik setiap kali janji eh hey, orang tak buat macam tu apa salahnya sebab tu pijak kali pelayan raya kita ada manifesto pelayan raya 15 pun kita ada manifesto sepatutnya kalau nak tanya tanya yang terbaru lah kenapa nak tanya pula yang ke belakang ke belakang ke belakang <coughs> eh hey, jenuh nak jawab semenjak parti keadilan tubuh ni beberapa kali ke masuk, berapa kali pelayan raya dah parti keadilan masuk Oh, banyak janji kita setiap kali pelayan raya. Macam pelayan raya 15. Janji kita untuk menunaikan MA 63. Kita Janji Anwar tak nak ambil gaji. Dia buat. Janji dia nak hapuskan kemiskinan. Dia buat. Kan? Ah, itu janji-janji yang terbaru. Ini sepatutnya kita tanya. Dan janji-janji itu pula. Nak tahu uh, dilaksana atau tidak. Bagi dia sepenggal dulu. Habis sepenggal. Kita petikaikan manifesto tu. Ini kita pergi cari, cari dan korek-korek lah macam tu kita boleh korek janji pals nak buat wuduk. Banyak janji pals dulu. Ha, sebab, yang terbaru baru pun. Betul saya saya tu dulu dengan, dengan Abawan. Saya setuju dengan bawa sebab itu kan kita sekarang ni kena way forward dah. Politik kita ni kita kena progresif. Kita tak boleh kita tak boleh nak uh, backward dah dengan perkara-perkara yang lampau yang tidak memberi apa-apa manfaat pun kepada negara. Why not sekarang ni kita kena way forward dalam keadaan uh, dalam keadaan yang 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 sekarang ni Sebenarnya bukan Malaysia sahaja mengalami tekanan ekonomi ini. Ini kita sebab tu kita kena be realistik. Tekanan ekonomi ini bukan sahaja dihadapi oleh negara kita. Di, aa, sebenarnya negara ASEAN pun aa, berhadapan dengan benda yang sama. Negara-negara lain di, luar sana pun berhadapan dengan benda yang sama. Cuma kalau kita tengok aa, pertumbuhan ekonomi negara-negara Asia kita antara yang terbaik sehingga penggal kedua baru-baru ni kan ini satu perkara yang yang sangat positif untuk negara kita cumanya walau bagaimanapun ah kita kena bersedia untuk berhadapan dengan sebarang kemungkinan dalam konteks ekonomi tu sebab itu saya kata dalam keadaan sekarang ni seluruh rakyat sebenarnya kerajaan menagih idea daripada seluruh rakyat untuk memberi cadangan kepada kerajaan sebab itu kerajaan madani hari itu hari ini uh, pada saya bu dia bukan kerajaan madani sebenarnya kerajaan mana-mana kerajaan yang pernah memerintah negara kita ni very open untuk mendapatkan pandangan daripada rakyat yang bijak pandai ini memberi cadangan kepada kerajaan supaya kita ni boleh Uh, memastikan negara kita ini sustain sama ada dalam sudut ekonomi ke uh, makanan ke dan sebagainya. Sudah sudahlah kita mencari titik salah. Uh, sebab itu saya tidak bersetuju juga apabila dalam parlimen sebagai contoh kan dalam parlimen apabila pihak pembangkang uh, saya nak menjelaskan sikit Dr. saya nak menjelaskan sikit boleh tak Ya yeah, ya yeah, ya yeah. Saya nak menjelaskan sikit boleh Okey maafkan saya kerana menjelaskan saya nak bagi tahu satu perkara dekat Abang Syafiee ni yang mungkin Abah Syafiee tidak tahu dan abang Saiful tolong betulkan saya kalau saya salah. perkara yang paling penting untuk abang Syafiq ini, ini pandang adalah saya nak bagi tahu satu perkara. Tahun 2022, Malaysia kalah saman dan diminta bayar 63 bilion kepada waris Sulu. Tahun 2023, Malaysia fight balik. Malaysia fight balik dan menang dan tak perlu bayar. Kerajaan PN, perikatan nasional yang lemah pada tahun 2022 lepas hanya merosakkan negara saja. Ha, ah, jadi kerana kerajaan PN yang lemah ni saya nak bagi tahu abang Syafiqie, eh kita hampir kehilangan 63 bilion. Sebab tu penting ada pemimpin hebat macam Perdana Menteri kita sekarang ini. Saya nak bagi tahu Nasib baiklah kerajaan PN PAS ni melingkup masa PRU 15 yang lepas. Kalau tak, memang melingkuplah 63 bilion duit negara nak bayar kepada kerajaan Sulu ni. Uh, ha, waris Sulu ni. Ha, terkejut juga eh, rakyat bila baca berita tu. Tahun 2022, dia kalah lepas tu kita fight balik pada tahun 2023 dan menang. Jadi, benda macam ni korang tak nak tengok. RM63 bilion tu boleh petik daripada pokok ke macam mana? Ha, ini lagi penting kedaulatan negara. Duduk duduk apa? Duduk usung. oh, minyak turun hari ni, minyak turun di singgit setengah, minyak singgit setengah, minyak singgit setengah. Benda macam ni yang besar macam apa? Ha, ha. Betul, kedaulatan betul, betul. negara ni kau orang tak nak. Ya, yeah, sebab sebab itu dalam soal kita nak melihat pembangunan negara ni kita kena lihat secara komprehensif. Kita tak boleh melihat kepada sesuatu isu yang boleh dijadikan sebagai uh, senjata politik semata-mata, kan? Negara ni satu perkara yang sangat luas. Kita bukan soal, soal negara ni bukan soal bercakap harga minyak semata-mata seperti mana yang yang host kita sebutkan tadi soal kedaulatan Uh, pertikaian wilayah Soal bagaimana Persempadanan kita Soal keselamatan makanan Banyak perkara sebenarnya yang perlu kita lihat Sebagai rakyat mungkin kita tak nampak perkara-perkara itu Tapi as a government Benda ini sangat banyak tanggungjawab Yang perlu mereka jalankan Sebab itu kita Yalah kita uh, Saya selalu berpesan kepada Rakan-rakan kita di luar sana kan Uh, selalu sangat kita mempersoalkan soal hak kita tetapi kita jarang sangat bertanya apa soal tanggungjawab kita sebab uh, dia right ini mesti datang dengan responsibility hak ini mesti datang dengan tanggungjawab kalau kita banyak ya, bertanya uh, Dr Saiful sekejap, ada orang tanya kat bawah masa uh, PN jadi uh, PN jadi uh, government siapa uh, AG uh, dia tahu AG masih sama tapi siapa menteri undang-undang aku nak tanya Ya, Menteri ya, ya. undang-undang siapa? Bukan Takiyudin ke? Haa, ha, itulah kata nak cakap hmm. tapi bodoh dia orang ni. Nak aa, betulkan sikit aa, yang saya, ni. Pus, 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 sekejap saya, laluan. Saya, saya, saya tak Laluan. Kata saya pun, saya pun kejap saya pun. Apa saya pun nak cakap. Hmm. Haa. Uh, nak, nak, nak. betulkan sikit, uh, sikit kesilapan yang ni. Ianya bukan uh, mahkamah uh, uh, antarabangsa ya. Yeah yang mereka dapat keputusan itu ialah daripada ex parte arbitration. Arbitrasi sebelah pihak. Tanpa kehadiran ini. kerajaan Malaysia. Uh, ini dan baru -baru ini in, baru-baru uh, ini uh, kerajaan ini. Ya, ya itulah. Ya. ya dan uh, ya. Itu arbitration. Tapi baru-baru eh? ini bila okay. kerajaan bawa kes ni ke mahkamah antarabangsa di The Hague yang kita overrule the arbitration decision that was made ex parte. Ex parte ni maksudnya sebelah pihak saja. Hmm, jadi macam ha, tak itu, fight. Itu itu beza. Tak tak tak, tak. Ya, ketika itu tak fight langsung. Tak. Uh, dan saya hari ini kita tani. fight. Mana uh, sahih ke tak berita yang dikeluarkan oleh Malaysia kini ni? Malaysia diarah bayar 63 bilion kepada waris Sultan Sulu. Arbitration ni. Ah uh, dikeluarkan pada Mas. Sorry, 2000. tak dengar berita yang ni. Berita ini dikeluarkan pada Mas 2022 oleh Malaysia Kini. Malaysia dia arah bayar 63 bilion kepada waris sultan Sulu. Apa saya dengar tak? Ah uh, ya tajuk tu betul. Ianya bukan dengar-dengar-dengar. Tajuk tu betul tapi ianya bukan daripada perintah mahkamah. Hanya arbitration. Arbitrasi. Okay, jadi, jadi arbitration ni kalau tak fight uh, apa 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 um, apa akibat dia? Kalau tak fight dan dibawa ke mahkamah antarabangsa And affirmed by mahkamah antarabangsa Tanpa lawan uh, Ianya akan menyejaskan Malaysia lah Dari segi keperluan untuk membayar tuntutan arbitration tu Okay Jadi apa Mua Dalam apa, kes ni kita dah lawan uh, Kita dah lawan Dan, kita dan dah uh, mahkamah antarabangsa Dah buat keputusan bahawa Tidak ada ni lah apa, Tidak ada asas kepada tuntutan arbitration tu Ya, ini yang kita berjaya. Malaysia berjaya batalkan arahan bayar pampasan 15 bilion kepada Kepulauan okay. Sulu. Ah, ha, ini yang betul, kerajaan betul, betul. ya, ini yang kerajaan kita berjaya buat. Ha, kalau bagi yang kerajaan yang lembap hari tu tu yang menyebabkan mungkin akan menyebabkan kita 63 bilion kena bayarlah. Nak korek duit kat mana kau orang? Hutang pun 1.5 trilion. Dah lah tak pandai nak buat duit, tak pelaburan, pelabur tak nak masuk. Kan? Ha, nak sembang Milo pasal ada, ni, di Milo ada Timilo. Timilo. Timilo ada. Dengan rakyat abang abang Saifu oi. Alah. <coughs> nak... Yeah. Uh, tapi itulah itulah kelebihan yang ada pada sebenarnya saya dalam dalam isu tuntutan Sulu tu saya sangat memuji tindakan yang diambil oleh uh, Datuk Seri Azalina Osman sebenarnya dia satu satu langkah yang Bukan dia seorang lah. Dia dan pasukannya sangat-sangat-sangat uh, bijaksana dalam menyelesaikan isu tu. Uh, dan inilah kepentingan mengapa kita memerlukan sebuah kerajaan yang... yang dia satu yang yang stabil, yang kedua dalam kalangan orang yang bijak pandai dalam soal uh, diplomasi, hubungan luar dan sebagainya. Jadi sebab itu saya nak saya nak kembali kepada isu-isu asal ah tadi. Sebab itu Abang Syafi'i ya. Ada lagi ke Abang Syafi'i? Uh, uh, soal negara ni kita tak boleh melihat dalam skop yang kecil lah. Kita kena melihat dalam konteks yang besar. Ha, to be a government ini is not easy lah kan. Uh, jadi sudah pastinya hari ini kita kena bersama-sama sebenarnya uh, sama ada pembangkang atau kerajaan Kita kena sit together untuk memastikan kita dapat uh, menempuhi cabaran uh, yang sedang menekan dunia hari ini. Janganlah kita asyik dengan uh, berpolitik uh, sepanjang masa. Yalah mandat 5 tahun sekali kan. So mandat sudah diberikan, kerajaan sudah dibentuk dan sebagainya. Why not hari ni kita bagi uh, ruang, kita bagi peluang sepenuhnya kepada federal government ini untuk mengurus soal negara ni sama ada soal kebajikan negara ke uh, soal uh, kebajikan rakyat dan sebagainya. Uh, jadi sudah sudahlah kita nak ungkit kisah-kisah uh, lama sama ada kerajaan ataupun pembangkang sudah sudahlah kita nak ungkit kisah-kisah lama kan kalau kerajaan ungkit kisah lama pun saya tak bersetuju pembangkang nak ungkit kisah lama pun saya tak bersetuju yang paling penting adalah kita kena uh, moving forward kita kena bergerak ke depan uh, dalam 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 konteks negara kita berhadapan dengan pelbagai cabaran itulah kot uh, sedikit uh, celahan daripada saya kan Ya, yeah. dia satu lagi saya nak uh, pada pandangan lah. Sebenarnya kepimpinan yang dibawa oleh Perdana Menteri tu pun satu, Main peranan juga eh dan uh, apa Menteri Undang-undang pun bersama Kementerian Undang-undang bersama dengan KKD, ada beberapa kementerian lagi yang terlibat Kementerian Luar, uh, adalah uh, yang bekerjasama dan memainkan peranan itu sendiri. Alhamdulillah uh, kita ada bila kita ada orang yang Uh, cekap, uh, buat kerja, amanah. Uh, dia akan membuahkan hasil yang macam ni lah yang tak dapat diselesaikan bertahun-tahun. Uh, datang aja orang yang tepat untuk menyelesaikannya. Macam MA63. Macam isu transportation. Eh, Bayangkan masa kerajaan PN jadi kerajaan nak nak settle masalah LRT pun kena panggil pakar luar negara. Eh, Anthony Lok naik jadi Menteri Pengangkutan dalam masa dua minggu settle. Nampak tak? Ha, ah, Abang K, ah, tak ada lain pula. Ah, Okey, silakan. Ah. Boleh okay. dengar ke? Ha, ah, dengar, dengar. Tweet, tweet, tweet ah, dengar tweet, tweet boleh. Tweet, tweet, tweet. Boleh, boleh. Tak oh, teruk aku kena sidai dalam jam. Tak ada lain Abang K Mega. Hmm, teruk kena sidai dalam jam. Oh, iya ke jam? Yelah, yelah. Betul, tak, tak apalah. Nak balik Jom, kampung ke? Eh, daripada kampung ke? Banyak okay. dosa. Tak ah, ada perkampung boleh tel. Hmm, merancang kampung boleh KL. Hmm, ah. Oh. yang teruk. Ya kan apa? Bercakap rupanya tak boleh line sangkut. Okeylah tak sangkut. apalah. Okey okey, tapi line dah okey dah tu. Hmm. Okeylah dah boleh cakap. Ah dah boleh cakap. Tak, saya nak tanya abang kira tadi ah, Mana Cik si Safi ni aku tadi sebenarnya nak naik masa Cik si Safi. Tadi sibuk dia macam kritikal sangat isu minta nombor telefon tadi tu. Tapi tak apalah dah selesai. Dia kan cakap di atas pagar kan. Bila atas pagar nak juga tanya dia. Mana lebih berat isu minta nombor telefon ke isu apa tu mengkapirkan orang. Isu mengatakan apa orang Islam lain tu musuh Allah. Kan anak tanya dia juga pandangan dia kan. Sebab dia terlalu terlalu teliti sangat kan. Terlalu beriria sangat. Wah benda tu isu tu dah basi dah Yang dia pergi naik kotak ni ulang isu yang dah basi tu dah kenapa kan. Tunjukkan bahawa dia terlalu particular sangat. dia macam beria-ria sangat mempertahankan hujah dia tu. Kau dah cakap dah, Salman dah bagi tahu dah. Dia masih lagi mempertahankan hujah minta nombor telefon dia tu. Walhal kalau dia ambil naratif pada awal bagaimana PMX sebelum dia bergurau minta nombor telefon <tuh> pelajar itu yang mana dia kagum dengan pelajar itu sebenarnya. Ha? Baru form tapi bertanyakan soalan yang yang bagi bagi saya soalan yang Uh, marang pun tak dapat tanya soalan tu Marang pun tak terfikir yeah. nak tanya soalan yang dia tanya tu Tetapi mm. pelajar tingkatan 6 maknanya Dia memuji Dia memuji mm. Bukan dia mencaci Bukan dia menghina Bukan dia orang cakap merendah-rendahkan Tapi biasalah Bila berada dalam majlis Temu Anwar Temu Anwar ni adalah majlis bersama anak-anak muda Jadi sebagai seorang Perdana Menteri Dia nak melaraskan Ataupun dia nak samakan wavelength kan, macam kita bila bersembang dengan budak-budak kita akan bercakap, ini apa ini satu, dua, tiga, adik dah makan belum, so kita akan laraskan kita punya tone, kita punya apa, apa tu perbincangan atau percakapan kan, adakah bila kita bercakap macam budak kan tu, tiba-tiba je, apa ni Perdana Menteri cakap macam budak-budak Ah ha, itu ada satu perkara yang tak kena maksudnya dekat sini apabila perdana menteri sendiri me menurunkan laras bahasa dia apa laras komunikasi dia sebab dia nak supaya anak-anak muda ni tak rasa segan dengan dia tak rasa kekok dengan dia jadi ini di antara gurauan masa zaman-zaman muda memang, memang macam itulah kalau kita admire dengan seorang kalau kita hormat ataupun kita rasa macam kagum dengan seorang antara perkaranya ialah boleh saya minta nombor telefon kan? So apa masalah dia? Dan dia pun mengatakan bahawa dia bergurau. Tidak ada maksud lain. Maksud yang pertama ialah dia nak menghargai dan dia nak menghormati. Itu saja. Takkan itu pun tak faham. Sekian terima kasih. Okey terima kasih. Okey saya nak persilakan Azhar ni. Azhar yang baru naik ni. Saya tertarik. Ha silakan. Azhar. Hello Azhar. Azhar? Hello? Pat. Eh, anak pula main. Aza? Hello? Okey, tak apalah. Uh, silakan Muhammad. Muhammad Rizwan. Silakan Abang Muhammad Rizwan ni. Ya, selamat petang. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Okey, uh, saya rasa tak terlalu lewat kot saya ucapkan selamat hari raya Aidil Adha. Assalamualaikum. Okey, Saya saya uh, asal dari Kuala Pening Hmm. Saya memang uh, uh, apa mendukung uh, kepimpinan Datuk Seri PM kita lah. Hmm. Okey. Nah, ni kita sekarang ni uh, topik yang kita bincangkan ni uh, saya saya macam keliru sekejap minyak sekejap uh, isu itu sekejap isu ini kan dan Se sebenarnya kita minyak bincang tu tentang apa sekarang dah lama dah tadi minyak tu dah settle lama dah ah tak saya ada ada nak nak terangkan pasal minyak tu saya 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 cuma tengok sekarang ni berkenaan dengan PRN sekarang ni macam hmm. mana kita kita sebagai uh, parti keadilan ni petang uh, boleh petang nama dia pernah cakap pasal apa tak payahlah nak pening pening kepala itu pun nampak nak petikaikan sejak itu itu sejak itu ni alakat je petang-petang ni santai bukan saya saya cuma cuma nak nak tahu benda ni kan macam mana kita boleh boleh macam a uh, apa uh, uh, menang di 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 Kelantan uh, di Terengganu uh, di Kedah uh, macam mana kita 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 punya apa kita punya ni lah Uh, matlamat kita macam mana? Oh, Sebab tak boleh. saya, saya kita, kita tak boleh bincangkan macam mana cara kita nak menang di belah sana. Rahsia tak boleh dibincangkan di sini. Rahsia, rahsia. Sebab saya, uh, saya baru balik daripada Kelantan, uh, cuti hari raya Lepas tu saya tengok di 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 sana, di di bawah-bawah lah, -bawah, di kampung-kampung banyak bercakap tentang apa yang diviralkan. Kemudian apa yang yang uh, apa Uh, macam macam kisah tadi lah yang Abang Syafi'i cakap tadi tu pasal kisah minyak dia ungkit-ungkit apa semua benda tu kan jadi saya cuba terangkan kepada mereka benda-benda tu tapi uh, mereka tak boleh nak nak absorb benda tu jadi itu yang menjadi satu satu ni masalah uh, itu yang sekarang saya, saya Bukan bukan saya menentang saya, saya memang mendukung kepimpinan Datuk Seri saya memang menyokong kerajaan apa semua tapi macam mana kita nak support kerajaan untuk aa, bagi keyakinan kepada orang-orang yang di kawasan-kawasan pedalaman macam ni sebab saya tengok apa yang mereka cakap tu aa, benda mereka bercakap benda yang tak tak terkesan pada mereka mereka tak tak ni macam contohlah kita bercakap tentang aa, aa, apa aa, apa saya Sulu pasal uh, benda-benda lain lah kan tapi mereka tak terkesan yang mereka bercakap sekarang ni berkenaan dengan dengan macam Abang Syafi cakap tadi lah saya tak mahu lah cakap lagi uh, itu yang kita nak jelaskan bagi mereka ni betul-betul faham sebab kita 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 tahu kita matlamat kita kita nak menang di di apa di kawasan-kawasan pendalaman macam ni kan tapi macam mana um, kami sebagai supporter di luar ni nak bantu untuk untuk, untuk ni untuk yakinkan mereka saya kadang-kadang saya dengar mereka apa ah apa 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 apa, apa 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 yang kerajaan lakukan ni saya pun panah hati jugalah tapi um, kita duduk dekat sarang orang kan faham faham ah, ya jadi, jadi macamlah Aba, abang Muhammad kan saya berpandangan ya, ya. macam ni sebenarnya iyalah dia di peringkat akar umbi ni dia akan melihat isu-isu yang yang sangat dekat dengan mereka lah kan itu perkara yang yang kita tak boleh nak tolak kita tak boleh nak menafikan perkara itu kan kita tak boleh nak deny perkara itu maksud saya cuma mungkin mungkinlah mungkin saya <ülertyard> sekali lagi lah saya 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 bagi tahu yang saya ni tidak memihak ke mana-mana pihak tapi saya support the government of the day cuma mungkin mungkinlah kan sebab Uh, PH ada negeri-negeri model yang boleh dibentangkan kepada negeri-negeri lain. Sebagai contoh kan, PH ada negeri Selangor yang boleh dijadikan model yang kita boleh bentangkan kepada negeri-negeri yang berhadapan dengan pilihan raya negeri ini. Kalau kalau kita katakan PH ini sebuah uh, kerajaan yang berjaya dalam soal mentadbir negeri Kita mengambil contoh Ataupun model Selangor Why not Jadikan itu sebagai Uh, report card kepada pengundi-pengundi uh, ini bukti apabila apabila Pakatan Harapan ataupun uh, Kerajaan Perpaduan mentadbir. Kerajaan Perpaduan ni per baru lagi lah kan. Tapi yang paling jelas Pakatan Harapan lah kan dulu kan. Seperti mana Selangor di Pulau Pinang dan sebagainya. Jadi jadikan itu sebagai report card yang mungkin boleh meningkatkan keyakinan lah pada para pengundi kan. Ini mungkin ini ini mungkinlah idea-idea saya lah idea, idea sayalah, kan. Tapi tapi yang paling penting Uh, siapa pun jadi kerajaan, especially kerajaan di peringkat pusat, uh, memang dia akan mendapat kekurangan sikit lah dalam berhadapan dengan pilihan raya sebenarnya uh, menjadi menjadi pembangkang di peringkat pusat itu lebih lebih uh, mempunyai sedikit kelebihan dalam berhadapan dengan pilihan raya negeri ataupun tapi pilihan tapi saya nampak uh, pada pandangan saya siapa yang jadi kerajaan lebih mendapat lebih uh, kelebihan sebenarnya sebab kalau uh, rakyat yang bijak dia akan memilih orang yang siapa yang tengah menjadi kerajaan pusat sekarang ni. Ya, yeah, ya yeah, betul tu. Itu betul lah. Kalau kalau rakyat yang bijak sudah pasti dia memerlukan sebuah kerajaan yang sealiran antara negeri dan, dan pusat kan. Tetapi eh, tapi realitinya kalau kita melihat kepada sejarah-sejarah pilihan raya kecil sebelum-sebelum ini kan. Uh, siapa yang menjadi kerajaan pusat dalam pilara kecil biasanya akan berpihak kepada uh, pembangkang ini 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 kita melihat kepada analisis yang lepas-lepas ya tapi uh, kalau kita tengok uh, PRN Sabah eh, yang eh, macam ini, you punya analisa ni Melaka tak dan tu berpihak betul. kepada Barisan Nasional Dah yang mana you belanja. pakai ni ha. macam mana saya macam rasa. mana saya rasa PRN yang sebelum ni di Melaka di Johor Bermihak kepada barisan nasional yang berada di dalam kerajaan yang terbuat atap tu Kalau kita yeah, tengok yeah, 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 ha. yeah, yeah, yeah. Bagaimana lah, pula mungkin. anda boleh menilai Mana maknanya kita boleh melihat Melihat banyak sudut lah kan Banyak sudut Sebagai contoh, saya mengambil contoh yang Selepas, sebagai contoh apabila PH menang Ketika pilihan raya umum yang ke-18 kan Selepas itu ada beberapa kali pilihan raya kecil kan Memihak kepada 15, 15 Belum, um, 18 jauh lagi 2015, so, 2015. Tu yang tu tak boleh digunakan kan? sebab masa tu BN baru saja pertama kali tumbang. Ah, yang yeah. tu tak boleh yeah. pakai. Cuba pakai yang ah. sebelum-sebelum tu. Ketika ah, yeah. kita tak pernah jadi kerajaan. Mm -mm -mm. So mungkin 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 uh, us. mungkin mungkin model negeri Selangor itu boleh dijadikan contoh kepada negeri-negeri lain. Ya, yeah, uh, kan? untuk uh, uh, untuk dijadikan uh, mungkin bukan bahan kempen kan tapi setidak-tidaknya manifesto ataupun bukti kepada pengundi-pengundi bahawa apabila PH memerintah negeri, banyak kejayaan yang boleh dicipta.